saya sudah buat laporan polis berkenaan dengan perjanjian dengan Amerika Syarikat dan perjanjian ini pula menindakkan kemerdekaan negara kita perbuatan semacam ini boleh dianggap sebagai mengkhianati negara Mesti batalkan perjanjian ini. Mesti batalkan perjanjian ini. Perjanjian ini berat sebelah Kita bukan boneka Amerika Kita negara yang merdeka yang berdaulat Kita tidak akan benarkan negara kita ini digadai kepada siapa juga Sekali merdeka kita akan tetap merdeka kita sebuah negara yang merdeka terpaksa berunding dan meminta persetujuan sebuah negara lain untuk menentukan hal tuju negara kita. kaum Melayu di negeri Kasino Malaides, kini semakin kebingungan. Kaum Melayu Malaysia merasa menjadi kaum terhebat di alam semesta. Mereka mengklaim punya diaspora di Madagaskar, Spanyol, Belanda hingga Brazil. Pokoknya, Melayu Malaysia kaum terhebat di dunia dan akhirat. Kaum Melayu palsu Malaysia selama ini juga mengklaim mereka adalah keturunan para nabi kaum Melayu palsu Malaysia juga merasa sok paling membela Palestina. Mereka juga sok paling anti-Amerika. Tapi kini mereka bingung karena Perdana Menteri Malaysia malah telah menjual negara Malaysia ke Amerika. Negara Malaysia telah digadaikan ke Amerika. Setelah lama jadi Buddha British, kini Malaysia jadi boneka Amerika. Perjanjian timbal balas perdagangan antara Malaysia dan Amerika Syarikat yang ditandatangani oleh Perdana Menteri kita pada 26 Oktober 2025 yang lalu Yang berhormat Timbalan Menteri Apa yang telah ditandatangani itu adalah satu kesilapan kerajaan Malaysia dan saya berdiri di sini bukan saja sebagai ahli parlimen tetapi sebagai seorang peguam yang dilatih di mana soal perjanjian ini merupakan asam garam kehidupan kami dalam praktis guaman jadi saya berdiri di sini Timbalan Speaker untuk selamatkan negara kita ini daripada kehilangan kedaulatan dan kemerdekaannya. Saya ingin bertanya kepada Timbalan Menteri, di tangan saya ini adalah senaskah perjanjian yang ditandatangani oleh Perdana Menteri kita. Mesti batalkan perjanjian ini. Mesti batalkan perjanjian ini. Perjanjian ini telah disebut banyak pihak di dalam parlimen di luar parlimen lopsided berat sebelah kita bukan boneka Amerika kita negara yang merdeka yang berdaulat one speaker akhir sekali saya minta yang berhormat menteri kita berdirilah dalam parlimen ini bersaksikanlah kepada rakyat yang menyaksikan perbahasan kita ini kita berdiri sebagai seorang patriot Persekutuan. Yang akan menjaga kedaulatan dan kemerdekaan negara kita. Kita tidak akan benarkan negara kita ini digadai kepada siapa juga. Sekali merdeka, kita akan tetap merdeka. Persekutuan. Terima kasih. Tapi masyarakat di luar sana masih belum berpuas hati dengan jawapan-jawapan yang diberikan oleh pihak kerajaan Ini termasuk yang terbaru Tommy Thomas yang mengatakan bahawa ini perjanjian yang paling teruk yang pernah beliau lihat sepanjang merdeka. Ini satu benda yang tak boleh dipandang ringan tu. Pada saya persoalannya kenapa kita sebagai sebuah negara yang berdaulat, sebuah negara yang merdeka, sebuah negara yang boleh berdiri atas kaki sendiri terpaksa berunding dan berbincang dengan Amerika untuk melakukan perbuatan ataupun kejubah kita. Ini suatu benda yang saya rasa tak dapat diterima oleh akal yang sihat kita sebuah negara yang merdeka terpaksa berunding dan meminta persetujuan sebuah negara lain untuk menentukan hal tuju negara kita jadi kita harap walaupun dikatakan ada exit clause tapi ianya bukan mudah kerana kita berunding dengan satu kuasa yang menghalakan sebarang cara untuk nak menekan dan menindas kita sebab itu kita berharap agar walaupun saya yakin saya percaya rakyat Malaysia bersetuju daripada kita menggedai kedaulatan kita dengan sepatan pen adalah lebih baik kita dikenakan tarif 1% peratus oleh mereka. Saya rasa rakyat kita lebih bersedia dan lebih mampu untuk menerima hakikat tersebut. Dari itu, Malaysia atas kepercayaan tersebut bersetuju menurunkan kadar tarif pada SIPA untuk 6,911 produk. Dan dalam masa yang sama, kita juga dipaksa walaupun dikatakan bukan dipaksa, tapi pada kami, pada rakyat, masa, merasakan mereka dipaksa. Belum video yang dilanjut Jangan lupa dukung Yaitu dengan cara subscribe, like, komen dan di share Okey, gengs Terpaksa untuk membeli sebanyak 30 lagi pesawat Boeing Jadi inilah ikatan-ikatan yang terpaksa kita bayar Untuk nak mendapat sikit penurunan tarif Daripada Big Brother Jadi bagi saya Dia bukan perjanjian 15 Ini perjanjian berat sebelah Yang dialami oleh negara Untuk nak mengemis sekadar 19% tarif tersebut dan kita juga difahamkan bahawa China dah mula warning kepada Malaysia berkaitan dengan hal tersebut dan dari itu kita berharap supaya kerajaan benar-benar teriti benar-benar periksa saya sudah buat laporan polis berkenaan dengan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri menandatangani satu perjanjian dengan Amerika Syarikat. Ya, perjanjian itu sebenarnya tidak sah. Nice. Karena dia bukan satu orang saja yang mewakili Federation. Federation Malaysia ini memerlukan empat, empat bahagian uh, iaitu yang di Pertanagung dan uh, apa nama Dewan uh, Dewan Rakyat Majlis Raja-Raja Tapi yang ni dia tak buat Jadi dia buat satu kesalahan Lagipun perjanjian ini terdapat banyak kerosa-kerosa Yang menyebabkan Sebelum videonya dilanjut, jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen dan share Okey, gengs? Menyebut bahawa kuasa negara kita sudah diserah kepada Amerika Syarikat iaitu apa juga yang kita nak lakukan mesti rojok kepada Amerika Syarikat dan mereka yang akan menentukan sama ada boleh ataupun tak boleh perkara itu dilakukan jadi kita serah kuasa kita kepada Amerika Syarikat jadi kita nampak uh, kuasa Amerika Syarikat itu sudah sampai ke tahap Mereka menindakkan Kuasa Istimewa Ataupun syarat istimewa Yang diberi kepada Bumi Utara Sebaliknya mereka berhak Mendapat apa juga layanan Kepada Bumi Utara Mestilah dilayan Kepada Amerika Syarikat juga Sebab itu kita kata Bahawa Amerika Syarikat sekarang ni sudah dapat kuasa bumi putra. Masya Allah lah status dia sudah jadi status bumi putra. Inilah yang ditandatangani oleh Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri. Dia tak ada hak untuk dengan seorang diri tanah tanda tangan perjanjian ini dan perjanjian ini pula membenidakan kebebasan ataupun kemerdekaan negara kita. Perbuatan semacam ini boleh dianggap sebagai mengkhianati negara ataupun menderhaka kepada negara. Begitulah kebingungan kaum Melayu di negeri kasino Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian kami. Dalam beberapa minggu kebelakangan ini, suasana politik di Malaysia kembali hangat apabila muncul satu isu besar berkaitan perjanjian perdagangan antara Malaysia dan Amerika Syarikat. Isu ini telah mendapat perhatian orang ramai, ahli politik, peguam, malah beberapa tokoh negara turut memberikan pandangan mereka. Segalanya bermula apabila seorang ahli parlimen tampil membuat kenyataan lantang mengenai perjanjian tersebut. Menurutnya, Terdapat banyak persoalan yang belum terjawab, terutama dari sudut proses penandatanganan dan implikasi perjanjian itu terhadap kedaulatan negara. Beliau mendakwa bahawa perjanjian tersebut berat sebelah dan boleh menjelaskan kebebasan Malaysia sebagai negara yang merdeka dan berdaulat. Dalam pembahasannya, beliau menyatakan bahawa sebuah perjanjian penting sepatutnya ditandatangani mengikut prosedur perlembagaan negara melibatkan yang di Pertuan Agung, Depan Rakyat, Dewan Negara serta Majlis Raja-Raja. Namun, beliau mempertikaikan mengapa proses tersebut tidak dilalui sepenuhnya. Bagi beliau, faktor ini menimbulkan tanda tanya besar. Lebih daripada itu, beliau turut meluahkan kebimbangan bahawa kandungan perjanjian tersebut seolah-olah memberi kelebihan yang sangat besar kepada Amerika Syarikat. Katanya, beberapa klausa digambarkan seakan-akan memerlukan Malaysia untuk merujuk kepada Amerika sebelum membuat keputusan dalam hal-hal tertentu, sehingga timbul kebimbangan bahawa kedaulatan negara mungkin akan terjejas. Di luar parlimen, orang ramai turut membincangkan isu ini. Sebahagian masyarakat berpendapat bahawa Malaysia sebagai negara merdeka tidak sepatutnya bergantung kepada mana-mana kuasa besar untuk menentukan hala -hal tuju ekonomi atau dasar negara. Walaupun ada yang melihat Perjanjian ini sebagai peluang perdagangan. Ramai juga yang berasa bahawa ia perlu dikaji semula dengan lebih teliti. Tokoh-tokoh tertentu termasuk bekas pegawai kanan kerajaan turut mengulas perjanjian tersebut. Ada yang menyifatkannya sebagai perjanjian yang kurang menguntungkan, manakala ada yang mendakwa ia boleh membawa risiko jangka panjang. Dalam masa yang sama, muncul pula kekeliruan dan perdebatan mengenai persepsi orang Melayu, hubungan Malaysia dengan kuasa besar dunia dan sentimen politik semasa. Kesemua pertikaian ini akhirnya membawa kepada satu tindakan drastik apabila laporan polis dikatakan telah dibuat terhadap isu tersebut. Langkah ini menunjukkan betapa seriusnya bimbingan yang wujud di kalangan pihak tertentu terhadap perjanjian berkenaan. Namun begitu sehingga hari ini kerajaan masih memberi jaminan bahawa apa jua keputusan akan mengambil kira kepentingan rakyat dan keselamatan negara. Perbahasan terus berlangsung dan rakyat masih menantikan penjelasan yang lebih menyeluruh dan telus daripada pihak berkuasa. Apapun pandangan anda, satu perkara pasti, isu ini telah membuka mata seluruh negara tentang kepentingan memahami setiap perjanjian antara bangsa serta memastikan kedaulatan Malaysia senantiasa menjadi keutamaan. Jika anda ingin terus mengikuti perkembangan isu panas ini, jangan lupa subscribe, like dan share video ini. Tekan lonceng supaya anda tidak terlepas sebarang update terbaru. Kita jumpa lagi di video seterusnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.